بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 14 Rabiul Awal 1444 46 bersamaan dengan 18.09 2024 kita teruskan pengajian kita dalam sebuah buku nama dia Hikayatun Fiqhiyatun Mukhtarah kitab kita ni nama dia Hikayatun Fiqhiyatun Mukhtarah iaitu hikayat-hikayat fiqah yang diambil dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi sama ada adalah sunnah ataupun daripada asar, dari kata-kata sahabat itu dia panggil. Kemudian di dipetik daripada itu apa dia cerita ataupun hikayat-hikayat uh, yang kita boleh belajar daripada peristiwa yang tersebut. Nah, ini menarik dia nyer. Dalam cerita ada apa? Ada hukum. Dalam hukum ada cerita Ada pengajaran Ada pengajian yang boleh kita ambil insya Allah. Al-hikayatul khamisatu wa tis'un ba'dal mi'ah Hikayat yang ke-195 oh, Banyak dah kita ni 195 kita masih lagi dalam kitabul hudud wal jinayat kitab yang menyebut tentang hudud hukum hudud dan hukum ke atas jenayah Jenayah yang kita akan belajar pada kali ini ialah jenayah al-hirabah Tulis itu al-hirabah Mana rompokkan Orang yang merompok Dia kalau mencuri Beza mencuri dengan rompok ni Mencuri biasanya dia ambil senyap-senyap Ambil senyap-senyap curi koho-koho kata orang Tapi kalau merompok terang-terang pergi serang rumah orang ke serang tengah jalan ke tengah malam ke siang itu dipanggil rompak beza rompak dengan curi mana al-hirabah ni satu rompok kan satu keganasan yang berlaku apa ke hukum dia nah ini ini pelajaran kita hari ini insyaallah hadis ini diriwayat oleh sayyidina Anas An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna nafaram min uqlin samaniyatan qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fabayauhu alal al islam Anah cerita bahawa beberapa orang daripada kabilah Ukal ada riwayat kata Urainah uqlin atau Urainah ada setengah riwayat kata uqlin wa urainah dia capu dua-dua maknanya kabilah yang berdekatan nah, macam kita sini kak orang okay, kawasan kita ni kawasan kapus sebelah dia gabung sekali pergi jumpa Nabi SAW qadimu ala rasulillah SAW fabaya'uhu ala islam maka mereka ikat setia dengan Nabi masuk Islam mana pada zahirnya Islam lah dia tu Nabi terima hak zahir Kita tak korek dalam hati Nabi Dalam hati orang Fastau khamu al arda Jadi bila duduk di Madinah Dia jadi macam Tak sesuai Udara, iklim Madinah tu tak sesuai dengan dia Sebab dia ni orang yang duduk di, duduk di pendalaman Duduk dengan kambing, dengan lembu Dengan, dengan unta bila mari marina ni banyak pokok-pokok tanaman, banyak serangga, banyak orang panggil Inilah benda-benda yang berkait dengan tanaman. Jadi fasak taimat ajsaumhum sakit tubuh dia. Jadi sakit. Oh, sakit. Ada kata sakit tu dia panggil jawau. Uh, jawau ni sakit perut, sakit dalam perut. Ah. Kembung perut wujud jadi buruk jadi faqalu fashakau zalika ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka dia mari jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu mengadu dia sakit ha faqalu ya nabi allah dia kata ya nabi inna kunna ahla darar kami duduk di dekat kambing Dengan unta duduk minum susu Tengah pada pasir Udara dia udara Tak ada bangun-bangun pelik-pelik lah Tak ada hak itu ni Udara pada pasir ha. Relax sana Walam nakun ahla rif Kami dia bukan orang yang hak di ni, Pokok-pokok ni Di Madinah ni penuh dengan pokok Jadi sakit Fakalah Nabi pun beri cadangan. Nabi kata apa? Afala takhruju ma'a ra'ina fi iblihi. Kalau macam tu, eloklah kamu pergi ke tengah padang tu duduk sekali dengan penjaga unta kami. Ha, duduk dengan penjaga unta kita Ra'ina. Lah. Kalau ra'ina ni seorang penjaga ya, seorang gembala. Ada riwayat kata ru'ah kalau ru'ah tu ramai hidup dengan penggembala-penggembala kambing penggembala utah tu fatusibuna min albaniha wa awwaliha mu boleh minum susu dia dan boleh minum air kencing unta ah pelik sikit ni main kencing air kencing unta boleh minum air kencing unta ni boleh jadi ubat ubat jawa, ubat sakit perut bukan minuman apa ni minuman untuk suka-suka no bila orang sakit qalu bala oh setuju bunyi nak geduk di dekat uta ni minum susu anak gila dia apa fa kharaju dia pergi nabi tunjuklah ada orang tunjuk tempat tempat unta zakat ni unta negara ni dia panggil unta nabi tu maksudnya unta negara unta baitul mal dia pergi oh fasharibu min albaniha wa abwariha dia minum susu minum minum air kecil unta Fasahu sehat lah dia Ay, Nak boleh ke sehat Dia sakit bu. ni banyak hari juga tu Nak boleh ke sehat Bila sehat apa jadi Faqatalu ra'iya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka pun kena dia pergi bunuh pengembala unta Nabi. Oh sudahlah. Lah. Bunuh. Bukan sakat bunuh dia kerak jahat lah jahat tajuk nanti kita detailkan sikit ni ni baru tag asal wa atradun na'am dia tarik unta-unta yang ada tu buat lari rompak oh fa balagha zalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang mari tahu ya rasulullah habis dah lah pengembala unta kena bunuh unta buat lari ni geng-geng tadi orang keliwa apa ni dua kabilah kumpulan tadi Okal dengan Urainah tadi ha, ah, sudah walai dah fa arsala fi azan nabi kita panggil beberapa panglima Islam kejar mereka pergi halau mereka kejar tangkap buat balik mula ke Madinah sekali dengan unta-untanya untung sekali dengan per perompaknya oh jadi sahabat nabi pergi pergi kejar dekat dia nak sampai dengan kampung dia dah nasib baik dia lagi tangkap Faudriku, udriku dia lapar orang tadi katanya sore terlepas sep dia lagi balik tujuh lagi tangkap bawa balik ke Madinah fa bihim nabi pun ambil tangkap semua dia orang ni tujuh orang fa quti'at aidihim dipotong tangan mereka wa arjulahum silang potong tangan foto kaki sebelah hal ini sebelah hal ini wa ayunahum dan dicongkel mata mereka oh Allahu Akbar summa nabazahum fi syamsi hatta matu letak dia jemur tengah panas tu sampai mati sebab apa? sebab dia buat ke gemala utah tadi macam ni tuan-tuan dengar lepas ni menangis kita betapa zalimnya geng-geng -gen penyaga lapan orang ni Masya Allah orang buat baik dia buat jahat ini masalah hadis ini muttafaqun alaih riwayat Imam Bukhari dan Muslim hadis sahih di lalatul hadis hadis ini menunjuk kepada apa wujub iqamati haddil hirabah wajib pihak pemerintah menjalankan hukuman uh, ke atas perompak kalau dia rompok saja kalau dia bunuh orang dia bunuh saja tak ambil barang apa hukum tengok di belakang nanti insyaallah kita akan jelaskan ini hukum dalam Islam baik minal mawdu'at allati tusar ha, di antara 10 isu yang kita nak hikayatkan dalam cerita ni apa dia yang pertama kita nak memperkenalkan rawi al-hadis iaitu Anas bin Malik Siapa dia Anas? Ha tanda baik-baik. Kita akan ceritakan tentang Anas radhiyallahu anhu. Nama dia Anas bin Malik bin An-Nadr al-lam nun da ra. Dhamati An-Nadr, An-Nadr. Ha. Al-Imam, imam tu dia lah seorang imam, mufti, muqri. Muqri ni orang baca Quran, al muhaddis dia juga pakar dalam bidang hadis Anas ni rawiyatul islam dia banyak meriwayat hadis hukum-hukum islam banyak riwayat gelar dia Abu Hamzah Anas gelar dia Abu Hamzah Al Ansari Al Khazraji An Najari Al Madani khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia ni khadam nabi hampir 10 tahun nabi di Madinah dia khadam wa qarabatuhu minan nisa dan anak-anak dia juga ada qarabah juga wa talmizuhu anak murid dia wa tab'ahu jadi ramalah riwayat-riwayat dia tu wa akhirus sahabati mamutan di antara sahabat yang mati lambat ha, mati lambat akhir di antara sahabat yang akhir meninggal dunia dia telah berkhidmat untuk Nabi selama 10 tahun Nabi SAW banyak mengajar kepada dia ilmu-ilmu yang sekarang itu Anas banyak meriwayatkan hadis sebab dia ikut Nabi semua dia banyak ilmu dia dapat dia tengok Nabi buat dia dengar Nabi bercakap dia dengar orang tanya dia dengar macam-macam yang dia dia rekod dan dia laporkan kepada murid-murid dia kita kata Alhamdulillah Uh, itu riwayat Anas. Anas kata pernah satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam ziarah semua isteri dia sembilan orang pada waktu pagi. Nah, dia pergi rumah ni, sudah ni dia pergi rumah ni pula, sudah ni. Itu gaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. biasanya kalau Nabi tak ada tak pergi perang ke, dia pergi ziarah semua isteri-isteri dia tu. Nah, kalau Nabi musafir dia akan gilir, dia undi. Hmm? Nah kata Ibn Zubair ba'da maut Yazid ila Anas bin Malik Ibn Zubair suruh Anas jadi uh, imam solat di Basrah 40 hari Anas sempat menghadiri pembukaan Tustar dia yang bawa kepada Umar uh, ketua dia Al-Harmuzan uh, ketua apa ni negara Tustar Fa'aslama Hormuzan masuk Islam dan elok Islam dia sampai ke akhir Alhamdulillah Anas juga kata ehm, sahib tu jari Rabni Abdullah aku bersahabat dengan jari jari ini sahabat Nabi juga dan sak jari ini banyak khidmat kepada kepada Anas radhiyallahu anhu baiklah para pelajar sekalian kita nak tengok sikit cerita Anas ni macam mana dia jadi rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari Nabi SAW pergi ziarah Ummu Sulaim Ummu Sulaim ni mak kepada Anas ha, Nabi pergi rumah, rumah dia lah ziarah Ummu Sulaim pun bawa buah kurma, buah tamar bawa minyak samin, minyak, minyak sapi biasanya dia colik lah tamar tu colik dengan sapi tu sedap Nabi kata simpanlah makanan kamu tu aku puasa hari ni dan biasanya Nabi kalau dia pergi rumah orang dia akan solat sunat situ untuk ambil berkat. Tua rumah pun tanda tempat Nabi Ismail tu pakak Maya situ belakolah. Ha. Jadi kita hari ini pun banyak juga orang pergi duk cari tempat-tempat Nabi solat, banyak orang tak, tak tahu di mana dah. Tak ada dah tempat Nabi solat tu. Muka sampai tu rumah dengan tanah, bukannya ada semi apa pun. Hmm. Fada Ali Sulaim baitiha dia pun doa lah supaya Allah berkat Ummu Sulaim dan keluarga dia Tiba-tiba Um Sulaimani, ya Rasulullah, inni li, inna li khuwaisa. Rasulullah, saya ada hajat sikit. Nak minta ni dengan Rasulullah ni. Nak minta apa? Apa ke minta projek tuan-tuan. Nabi kata, "Mahi? Um Sulaimani nak apa?" Cakap. Kalau boleh lulus kita lulus. Dia bawa anak dia Anas, dia kata, "Anas khadimuka." Anas ni aku serah untuk jadi khadam Nabi Sallallahu alaihi Di Madinah Haan? Dan uh, Udu'u Allah dia, dia, dia minta supaya Nabi kita Sallallahu alaihi Wasallam Doa untuk Anas Udu'u Allah Doa untuk dia Nabi Sallallahu alaihi wa ni para jemaah sekalian Gaya dia nya Terus dia doa. Ha, Nabi ni kalau orang minta doa, dia doa selalu. Tak kata malam nanti. Tak. Ah ha, kita kena belajar ilmu doa ni. Orang minta doa, doa selalu. Ha, jangan tunggu sampo, jangan tunggu apa. Jadi Alhamdulillah. Ini kita kena belajar ilmu. Nabi pun doa. Tanda, tanda tuan-tuan. Doa dia ni. Nabi kata Allahumma zuqhu malan wa waladak. Allahumma rzuqhu malan wa walada wa fi Ya Allah berilah rezeki kepada dia harta yang banyak dan anak yang ramai. Allahu akbar. Dan berkatilah kepada Anas apa yang engkau anugerahkan. Sama ada menggerah, menggerah anugerah, anugerah harta ke, anugerah anak ke, biar berkat. Kita ni kalau boleh harta banyak, tak berkat, nyusah boleh anak ramai tak berkat, payah. Nah, no. ni tak dengar kata, kok ni melompat sana sini. Eh, jangan. Akhir sekali Anas radhiyallahu anhu menceritakan dia kata setelah dengan doa Nabi di akhir dia hidup dia ni fa inni lamin aktsaril ansari malan akhirnya aku di antara orang ansar yang banyak harta. Hmm, masya-Allah. dan uh, kata di anak dia anak dia nama Umaynah dufina li sulbi maqdam hajjaj al basra bidun wa ishruna wa mi'a keluarga dia lebih daripada 120 orang yang mati dengan kedatangan hajjaj ke basrah maknanya ceritanya ramainya keluarga dia sebab nabi sallallahu alaihi wasallam doa kepada anas allahumma rzuq lahu malan wa walada wa barik lahu fihi kita pun boleh lah kalau kita tengok orang-orang yang baik-baik mari kita doakan kepada kepada Anas kepada orang tabak kita berkat kepada dia hmm. Alhamdulillah jadi kata di uh, cerita dia nya anak cucu Anas tu pada tahun 75 hijrah bid'una bid'un wa isruna wa mi'ah ada 120 orang ha. Allahu Akbar hmm. Baiklah. Uh, dalam hadis dalam hadis Anas ini menunjukkan bahawa banyak harta ramai keluarga itu salah satu daripada kebaikan. Kalau kita uruskan dengan baik, kita jaga molek. Ha nah, ini alhamdulillah. Anas ni Allah Taala beri pada dia. kepada dia karamat beranas. Ramai anak dia dan uh, apa dia ni? Banyak harta dia tapi digunakan dengan cara yang begitu baik. Allahu akbar. Jadi boleh. Hmm. Baiklah, yang penting bagi kita cerita anak lah. Allahumma rizqlahu malan wa auladan wa bariklahu fi. Ingat dah. Doa tu menarik. Nah, kita ajar, kita doa. Bila tengok orang-orang ni, kita doakan Allah Taala bagi murah rezeki dia, ramai anak dia. Panjang, doa panjang lagi pun tak apa. Tapi Nabi sebut dua perkara tadi, panjanglah. Umur anak pun panjang. Dia kata wa sahabati mautan di antara sahabat yang terakhir yang akhir mati di kalangan sahabat radhiyallahu anhu. Baik, cerita panjang ana ni kita cerita semula. Malam ni kita nak cerita tentang uh, apa ni al-Hirabah. Isu yang kedua al-Qadimuna ila Rasulillah, orang yang datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berbagai-bagai jenis. Aa, ada yang mari seorang diri Ada yang mari berkumpulan Ada yang mari betul-betul nak Islam Ada yang mari nak intai-intai peluang Ada yang mari nak cari-cari projek je Macam-macam ada Jadi bila orang mari masuk Islam Qabila zahiruhum Nabi SAW akan terima Pengislaman mereka Terima Nabi ikut Allah zahirnya dan untuk orang lelaki tak perlu diuji, dia Islam Islam. Tapi kalau wanita kena imtihan sebagai dalam surah Al Mumtahanah, apa ni kena tanya dulu yang orang perempuan ni. Sebab perempuan tu dia banyak kaitan, bini orang ke, anak dara lagi ke, masih ada suami ke, ya, dia banyak dia punya persoalan dan dia nak masuk Islam ni kerana apa? Nah jadi orang lelaki kita terima tapi kumpul lah 8 orang ni kata Ibnu Katsir fabay'uhum wahum kazabah dia ik, ik, masuk Islam tapi dalam hati dia bohong bukan betul-betul nak Islam walaisal islam yuridun bukanlah betul-betul Islam dia nak dalam, dalam niat dia ada benda nak tipu cuma bila masuk mari madinah dia jadi sakit ha bila sakit takdir Allah Taala nya Hantar Nabi kita hantar pergi mana? Pergi ke tempat unta. Nya semulih tu unta. Buat lagi unta. Punyalah jahat. Hmm. Dan bumi Madinah ni memang berwabak penyakit. Karena itulah saya nak contohnya bila bila mula-mula mari Madinah meracau. Kecek kosih masa tu panas dia panggil humma, ...Hummal al-Madinah. Kemudian alhamdulillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doakan supaya Huma Madinah tu dipindah ke Jufah ha, saya salah Madinah jadi bumi yang baik Nabi kata tayyibatun tayyibah bumi yang baik bumi yang elok ha. jadi uh, bila dia sakit dia mari cerita dia dikata kami ni Rasulullah SAW suka duduk di pendalaman duduk dengan hayawan dengan unta dengan kambing bila mari Madinah tu duduk dari pokok jadi tak apa sehat haa banyak nyamuk lah banyak macam-macam benda bumi dia pun panas maka Nabi cadangkan supaya pergi gimana mana gi, duduk di tempat unta Nabi sallallahu alaihi wasallam gi berehat situ sambil minum air susu dan air kencing unta siapa dia ke penjaga unta Nabi ha, jadi dalam kitab kata nama ismu ra'i yasar Yasar Yasin Alikra Yasar Tulis tu Nak cari nama anak-anak ni Yasar Boleh nama dia Allahu Akbar Yasar Jadi Nabi kita tengok buk Yasar ni Hamba dia asalnya Tapi nampak baik orangnya Oh, Orang juruf Kata orang kita bahasa orang juruf Fa'ataqahu Nabi kita merdekakan dia Wa ba'asahu fi liqahid Nabi-Nabi Nabi-Nabi hantar Yasar mugi jaga uto aku. Ha pergi jadi gembala sana. Boleh jadi jasa ni apa ni orang yang biasa dengan haiwan. Nabi kita hantar lagi. Jadi puak ni pun minum susu, minum air kencing. Jadi air kencing uto ni boleh minum ke? Ha, dia kata makluf biasa orang zaman tu kalau sakit dalam perut air kencing uto menjadi ubat, penawar. Karena itulah sebahagian daripada ahli pekoh kata air kencing uto boleh minum. Ha, boleh minum. Le ni masa ha, nak bawa pergi jemaah kita pergi ke tempat Zairah Hunta. Pergi ke Zairah Hunta tu. Susu Hunta sebotol. Botol kecil ni, botol air mineral ni. Susu 5 rial. Air kencing 20. Ha. Mudah minum ke air kencing Hunta? Oh, gua tak minum, kena teras sekali. Ha. Hak minum kata, oh sedap eh, punya kata. Kita tak minum, kita kita tak sakit perut masa tu. Uh, tapi ada orang yang minum. Boleh minum air kecil uh, yani kata. jadi kata, jauh ubat sakit perut. Tapi bukan satu budaya lah, air kecil kata lagi nak minum lah. bukan. Bukan untuk, bukan untuk minum, kita minum susu dia. Tapi dia minum. Bila dia minum sihat. Ah sudah. Bila sihat, apa jadi? Mereka tu lapan orang dengar ni dengar ni bila sihat molek dia ambil yasa tadi dia bunuh dia kerap tangan potong kaki yasa ni pada topi darah keluar darah ni dia ambil juduri pula cocok dalam mata <tutuk> punya jahatnya ya Allah ha ni la hawla wa la quwata illa billah Ibn Hajar dalam dal, dal Isobah kata gharazus syauk fi lisanihi wa'ini dia cocok duri di lidah cocok di mata Hei, ya Allah Tuhan jahatnya buat-buat-buat ni muka dengan murainah tadi maka bila dia buat lagu ni Nabi dapat tahu boleh iga lah kata dia sempat tangkap oh, boleh iga Jadi dalam mereka sempat tangkap berapa orang tadi? Tujuh orang. Dia semua lapan. Dia tujuh orang. Sebabnya waktu mereka dapat tangkap tu dekat dengan kampung dia. Boleh jadi hok sore lagi tu lagi cepat terlepas. Dah lah sore balik cerita kampung apa yang berlaku. Jadi yang tujuh tadi, ah sudah dah lah. Dia telah potong tangan, potong kaki pengembala, colek mata, cocok lidah lagi, biar tengah panah kita sampai mati tak ada sebab berdara Allah SWT si yasar duduk dalam keadaan yang menderita air pun tak bagi berapa pun tak bagi matilah dia Allah SWT mati syahid lah yasar dibunuh oleh penjahat lagu ni jadi bila Nabi dapat tangkap Nabi dapat tangkap apa jadi Nabi pun potong tangan dia potong kaki dia oh, balas dah lah colik mata jemur tengah panah siapa mati habis sebab apa sebab apa sebab dalam Quran kata dalam Quran dalam surah Al-Ma'idah ayat 45 Allah kata apa wa katabna alaihim fiha anna an-nafs bin-nafs wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal uzuna bil uzun was sinna bis sinni wal juruha qisas kami telah tetapkan dalam kitab-kitab orang dulu dalam Taurat ke dalam syariat Taurat dulu nyawa dengan nyawa siapa dia bunuh orang baru bunuh balik mata dengan mata mu mata kau colak mata dia hidung dengan hidung telinga dengan telinga gigi dengan gigi segala luka dengan luka maknanya kisah ni kita kena buat supaya dia buat ha jadi dia oleh kerana dia buat ke yasa tadi begitu dahsyat maka nabi suruh potong tangan kaki bawah ha. kemudian turun ayat Quran undang-undang Al-Hirabah dalam surah Al-Ma'idah ayat 33 tanda ni tuan Al-Ma'idah ayat 33 Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada ain yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a idihim wa arjuluhum min khilafin <seks> aw yunfa min al-ard balasa orang yang memerangi Allah dengan rasul maknanya Perompok ni apa pengganah-pengganah ni Pemberontok ni yang melakukan kerusakan atas muka bumi yuqattalu bunuh aw yusallabu palang tali to ataba kayu ataupun potong tangan dia atau kaki dia min silafin bersil sil, apa ni bersilang ataupun halau dia keluar luar daerah nah, tengoklah tengok ke, ke jenayah yang dia buat Setakat mana dia buat jenayah zalikalahum khizun fid dunya itulah kehinaan bagi mereka di dunia walahum fil akhirati azabun azim bagi mereka di akhirat azab yang cukup dahsyat ah dunia ni parah dah di akhirat lagi teruk surah al-maidah ayat 33 jadi uh, apa yang dibuat oleh nabi kepada dia samalah dengan apa yang dia buat kepada yasar Allahu akbar ha uh, cuma uh, kenapa yasas seorang ha uh, kenapa dibunuh tujuh orang ha uh, tu uh, yasas seorang kenapa bunuh tujuh orang Nah, jawabnya itu adalah merupakan satu pintu menyekat. Tak kira. Kalau dia bunuh seorang, 10 orang pakak pergi bunuh seorang, kita bunuh semua 10. Nah, itu zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berlaku sekian. Qatlul wahid eh, qatlul jamaah bi wahid dia panggil. bunuh satu kumpulan dengan sebab dia bunuh seorang. Sama juga zaman Sayyidina Umar, Umar telah jatuh hukuman tujuh orang. Dia, tujuh orang pakak bunuh seorang di sana di Yaman. Umar bunuh belaka. Umar kata tamal la tamal ali ahli sana'a la jami'an. Kalau penduduk bandar Sana'a di Yaman ni pakak bunuh seorang, aku bunuh belaka. Hak yang mana ni? Mana yang terlibat? Bukan sekat tujuh orang, mungkin tujuh puluh orang. Sebab apa? Sebab kalau lah orang tiga orang bunuh seorang, kita tak boleh bunuh. Jadi, jadi bila orang nak bunuh orang dia pakak main-main ikut aku ikut aku ikut aku. Berapa orang? 5 orang kita. pergi bunuh seorang lepas. lepas. Mempakatlah berapa orang pun kita bunuh semua sekali. itu dia panggil jalan penyekat nak menyelamatkan yang ramai, yang ramai lagi supaya orang tak buat tak buat apa ni, tak buat satu konspirasi nak bunuh orang sewenang-wenangnya. Jangan main. Jadi undang-undang yang kita sebut ni dipanggil apa ni dalam kitab fiqh dipanggil al-hirabah. Undang-undang rompakan ataupun keganasan ke atas orang. Tak kira lah berapa orang seorang ke dua orang ke tak kira. Menggunakan senjata untuk menimbulkan huru-hara. Ha, di termasuklah dipanggil perompak. Hak nak pergi duk serang bank, hak duk pergi serang rumah orang, hak di hak di pencuri apa ni panggil ni. Uh, penculik kanak-kanak nah, Itu masuk hmm, Orang ni orang tak culik kanak-kanak Kanak-kanak dijadikan sebagai bahan uh, Bahan macam-bahan lah nah, Bahan kutik derma Berindu di sebalik nama amal kebajikan nah, Nak kata apa Bahan uh, Pengabdian Dijadikan sebagai boroh Macam-macam Jadi maknanya macam-macam kita tengok Rompokkan-rompokkan yang ada tu Macam-macam nah, kita buat ada orang yang uh, jenis, jenis merosakkan harta benda orang ada yang merosakkan tanaman merosakkan hayawan semua tu dia panggil fasadat melakukan kerosakan jadi undang-undang dia macam-macam lah undang-undang dia tu nah, cuma nak jadi undang-undang hirabah nak jadi undang-undang hirabah ni apa dia punya undang-undang nah, tengok dia kata syarat dia istaratul fuqaha Ulama Pekoh kata Orang yang nak jadi perompok ni Yang pertama taklif Dia sendiri itu sudah balik Berakil balik Satu Yang kedua wujud silah Dia kena ada senjata Tak kiralah senjata api ke Senjata parang ke Senjata bom ke Senjata apa saja yang dia ada Termasuk dalam senjata Yang ketiga Rompokan tu berlaku jauh daripada Binaan daripada bangunan orang lain Zaman dulu lah, zaman kita hari ni, payah dah nak gitu. Muka rumah dekat-dekat, tadi tak kira lah. Masuk dalam rumah orang pun kira rompokkan. Kalau guna senjata kekerasan. Bukan mencuri. Dia curi, dia takut kita. Rompok ni kita takut dia. Dia masuk, kaw, dengan, dengan alat senjata. Itu rompok. Syarat yang keempat, Al-Mujaharah, dia kata, secara terang-terangan, jadi hari ni, terang ke tak terang, nampak je lah, lah pada kita ni apa yang yang ada. Itu dia panggil rompokkan. Baiklah, ini dia panggil al uh, di antara sifat uh, yang ketujuh sifatul muharib, sifat perompak tu iaitu orang yang ada kuasa, ada senjata boleh menakutkan orang. Ha, baru jadi perompak. Hmm, kalau dia mari sengih-sengih, Pok -sengih, <tuk> talu gitu, kita tengok dia berasa nak siku ya. Hmm, -tidak, perompok itu tidak perompak tu, mung tu bahasa jenis menakut pelak. Ni kita tengok takut sebab senjata ada. Ah, awak tak suka barang ke tembok Ah, ha, dia lain perompok ni. Lain dia punya perompok lain dia punya keadaan. ingat boleh lah. Hmm. Allahu Tak kira lah apa-apa jenis perompakan kita kata merompak. Jadi yang, yang ke seterusnya yang ke-8 dia panggil hukum an mal hukum fil muharibin hukum orang yang uh, merompok ni apa hukum dia kata satu hukum bila dia ditangkap sebelum apa ni dia tobat sebelum kita kena tangkap dia buat dia buat rompok dia menakut-nakut orang patut dia tobat sebelum kita ketangkap tangkap dia yang kedua al hukum fi man qadir alai orang yang sudah ditangkap dia tak ada tobat jadi macam mana keadaan ha, nah, tengok ni dia kata amal awal yang pertama lamma kana fil hirabati hakullah wa huququl ibad oleh kerana hukuman ini termasuk dalam hukum Allah Taala dan hukum yang berkait dengan hak orang kalau dia bertaubat kita jatuhkan hukuman hak tapi barang-barang hak di rompak dia kena hantar balik ah ha, tapi kalau dia menceraikan orang lain ha. yang kedua kalau kita tangkap dia sebelum dia taubat maka itu dia panggil payahlah kita nak nak buat sebab apa-apa bunuh benda ni bila sampai ke hudud dia tak gugur dah hmm. panjanglah cerita ni Allahu Akbar jadi ada pun hukuman hukuman orang merompok ni apa dia ha, nah, tengok ni dalam Quran kata bunuh al-qatlu asalbu As salib eh uh, foto tangan dengan kaki bersilang halau keluar negeri macam mana kita nak pilih nah, tengok tengok dia punya hukum <Sess> man akhafas sabil wa akhazal man siapa so, dia sekak jalan orang dia merompak ambil harta orang maka orang ni tapi dia tak bunuh orang ni hukumnya dia potong tangan dengan kaki bersilang Mungkin muka tangan kanan kaki kiri ambil harta bunuh orang hukum medianya potong tangan dengan kaki kamu dia disolid dipalang di tengah pada saya tidak mati sebab dia bunuh orang yang ketiga wa in qatala wa lam ya'khudzul mal dia bunuh orang tapi dia tak ambil harta pasal jenis jahat saja hukum medianya kutil dibunuh hukum dia butil Allahu akbar. Yang keempat, lam wa in lam ya'khudzul man wa lam yaqtul. Dia punya nakut-nakut ya. Dia tak ambil harta pun tak ambil. Tubuh orang pun tak tak dia dia tak dia ni tak luka kan? Dia tak bunuh. Maka orang ni nufia kena halau keluar daerah. Allahu a'lam itu itu di antara aqwal fuqaha panjang lagi lah kalau nak kita nak bincang. Jadi kita kena tengok dalam kitab fiqh lah. saya sebut di sini sebagai hikayat orang panggil uh, perbincangan secara umum mabda'i. Mana kalau dia bunuh saja apa jadi? Kalau dia bunuh dengan rompak. Kalau dia penakutkan saja tak bunuh, itu semua tu berbeza-beza dari sudut hukum. Allahu akbar. Jadi yang kesembilan setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, apa ni potong tangan-tangan kaki pokok ni Nabi tak suruh celuk dalam minyak biasanya eh, hudud ni ada kalanya bila kita tengok darah kuat kita celuk dalam minyak supaya tutup dia punya lubang darah tadi sebab potong tangan potong dah kita bukan nak suruh mati eh, tapi dalam bab hak tak ada hukuman mati hukuman dia hudud potong tangan saja zaman itulah zaman ni doktor kena letak ubatlah supaya tidak tidak apa ni Uh, t tidak t tidak t tidak keluar darah nah, Sebab sebab tujuan kita nak potong tangan je jadi nabi kita tak suruh potong tak potong dia ni celuk tangan dia dalam dalam hudud jadi sebab itulah mereka ni ada riwayat daripada Anas lain kata mereka murtad bunuh penjaga unta buat lari unta menakut-nakutkan orang ada katanya wa asabul al haram mereka juga melakukan perbuatan zina sebab ra'i ni pengembala unta ni duduk di padang pasir bersama dengan unta-unta dan ada isteri dia jadi puak ni bila nak bunuh dia isteri tu ditawan Kena nak pulak oi mana melampau lah kejahatan puak dia ni nah, sebab itulah dalam riwayat Ibn Kasih kata tadi dia masuk dia pergi jumpa Nabi masuk Islam pura-pura tipu bukan masuk Islam sungguh biasanya kalau orang masuk Islam sungguh mereka tak akan buat benda jahat lagu ni ha, ni masuk Islam bahasa jenis jenis nak cari makan nak ngenak pada orang yang ke sepuluh ha, ada riwayat mengatakan bila Nabi sampai maklumat pada dia Yasar Ra'il Ghanam telah dibunuh Nabi panggil 20 orang tentera berkuda 20 nafarisan minal ansar Panggil 20 orang panglima Islam yang yang hebat-hebat tentera berkuda supaya kena cepat ni. Nak kejar ni takut dia lari. Di kalangan Ansar untuk mengejar mereka dan menangkap buat balik semula ke Madinah. Jadi Alhamdulillah uh, mereka dapat ditangkap dan bersama dengan mereka seorang pakar dalam bidang kesan tapak kaki. Nah, kalau kita agak macam pakar DNA ha, pakar DNA uh, bukan pakar bak Google Map ni DNA ni mana dia boleh kesan dia tengok tengok tapak kaki unta tu gimana nah, jadi dia boleh kenal unta ni tapak kaki orang ni dia boleh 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 check kanan kau kiri ke boleh tengok jadi dia ada pakar di antara mereka yang pergi tu pakar bidang pengecaman tapak kaki ni nama dia Kurz Kaf Razai Kurzu bin Jabir Al-Fihri ha, oh, Dia ni pakar bagai pengesan ha, oh, Bijak mana dia lah Lama itu orang tak pakar lagi anjing pengesan ni Pada dengan wak ni Duk buat Sa'id ya. Sa bin Zaid Sa'ad bin Zaid Al-Ashali Ketua besar dia Kurzan Allahu Akbar Fa'adu biman tamakkanu minhum Mereka dapat tangkap tujuh orang Buat balik ke Madinah termasuklah al-liqah untuk susu nabi tadi dia balik jadi alhamdulillah mereka dapat menangkap kumpulan-kumpulan yang telah jahat tadi dengan izin Allah azza wajalla mereka dapat tangkap kesimpulan daripada cerita ini para jemaah sekalian dipanggil maghza al-hikayah bahawa di antara perkara yang cukup menyedihkan kita Iaitulah orang yang kita buat baik Orang yang kita buat baik Bila mereka ada peluang Ada kuasa Ada kedudukan Ada peluang Mereka hentam kita balik Kenak pada kita balik Sebagai yang berlaku kepada Uqal dengan Urainah tadi Dia sakit Bila sakit Nabi SAW hantar dia Pergi minum susu untar minum air kecil unta duduklah baik-baik dengan pengembala unta eh bila sihat masya Allah dia bunuh eh bukan bunuh biasa tu potong tangan, potong kaki cocok mata cocok apa ni lidah, Ui, jahat melampau jahat dibiar duduk dengan pada gitu, sampai mati apa yang tak jahat lagi karena itulah para jemaah sekian kita kena belajar ilmu kalau orang baik kepada kita buat baiklah kepada orang jangan lupa kebaikan orang kita jangan jadi seperti anjing ibarat pepatah Melayu kata jangan jadi seperti anjing lekat di celah pagar bila orang lepas dia kekoh kita balik nah, ini, sekarang ni ilmu ni kita kena belajar ada sebahagian masyarakat ni sebagai orang ni waktu dia susah merengik-rengik mai kat kita bergantung di kain kita minta bantuan lah, minta pertolongan lah, minta macam-macam, minta tempat, minta. Iyalah minta pertolongan lah, senang. Orang yang baik ni masya Allah dia akan tolong. Tengok orang susah dia tolong. Nampak macam orang ni baik. Nah, tapi masya Allah itulah kata orang bila Allah nak perkenalkan watak manusia Allah Ta'ala beri kuasa Allah Ta'ala beri kedudukan mereka ni kekoh orang yang bantu dia lupa segala kebaikan yang orang buat lupa segala kenangan-kenangan yang baik, lupa segala jasa, lupa segala apa ni sumbangan yang telah diberi. Kita kata jangan jadi seperti anjing lekat di celah pagar. Allahu akbar. Bila kita lepas dia, dia kekah kita balik. Ha nah, jadi berhati-hatilah tuan-tuan. Sifat-sifat watak-watak seperti seperti apa ni? Seperti anjing celah pagar ni wujud bila-bila masa. Zaman Nabi ni bukan sakat curi unta sekali dengan tuan dibunuh mungkin zaman kita ni bukan sakat apa ni menghina kawan tapi teruk lebih pada itu lagi kita kata nasallallahu alafu wal semoga Allah taala selamatkan kita damaikan hati kita duduklah dengan cara harmoni ingatlah kebaikan orang kepada kita supaya kita tidak jadi sombong dan angkuh sebab itulah kata di para ulama Islam dia kata apa kalau kita buat baik kepada orang kita lupakan supaya kita tidak mengungkit ha, tapi kebaikan orang kepada kita jangan dilupai supaya kita syukur dan terima kasih ha, kita lupa kebaikan orang yang menyebabkan kita jadi sombong, angkuh tak ingat dah waktu kita susah di orang buat baik nah, nah. tapi kalau kita asyik mengungkit kebaikan kita je kita jadi takabur, jadi sombong jadi mengungkit pemberian pahala pun hilang kita kata cukup berbahaya Belajarlah daripada peristiwa ini betapa baiknya umat Islam, betapa mulianya hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mari masuk Islam Nabi tengok zahir je baik, sanggup pula beri ubat hantar ke tempat unta, akhir sekali gembala unta dibunuh, unta ditangkap. Dan takdir Allah mereka juga mati dengan hukuman Allah azza wajalla. Baiklah para jemaah sekalian, alhamdulillah kita break setakat itu dulu. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam siri yang akan datang Al-Hikayatul Sadisat -sadis wa Tis'un Hikayat yang ke-196 dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh